Cara ketiga untuk menurunkan kolesterol jahat kita adalah dengan mengurangkan berat badan kita. Penurunan berat badan walaupun 5 ke 10% sahaja boleh memberi impak yang sangat besar. Dia bukan saja boleh menurunkan kolesterol jahat LDL kita, dia boleh kurangkan risiko untuk kita kena fatty liver, boleh meningkatkan insulin sensitivity dan mengawal gula dalam darah kita. Cara yang paling simple untuk kita mula turun berat badan adalah dengan melalui kalori defisit di mana kita swap makanan yang tinggi kaloris dengan makanan yang lebih rendah kalorisnya Kalau kita tak tahu nak kira kaloris macam mana ataupun tak tahu nak pilih makanan yang lebih rendah kalorisnya kita boleh guna meal replacement contoh macam MediShake ni Selalunya lunch atau dinner kita biasanya mengandungi di antara 700 sehingga 800 kaloris tetapi dengan meal replacement yang lebih rendah kalorisnya kita boleh jimat lebih kurang 500 kaloris Walaupun MediShake ni dia rendah kalori dia sangat tinggi dengan protein, fiber, zat besi, lengkap dengan vitamins dan probiotics untuk kesihatan usus. Jadi lebih mudah untuk kita rasa kenyang, lebih mudah untuk capai defisit dan lebih sustainable untuk jangka masa yang panjang. Kalau anda berminat nak cuba MediShake ni, anda boleh tekan link di bawah ataupun scan QR code ni sekarang. Cara keempat untuk kita turunkan kolesterol jahat kita adalah dengan mengambil lebih banyak lemak sihat. Banyak orang salah faham, bukan semua lemak adalah jahat. Kita masih memerlukan lemak-lemak sihat, contoh lemak daripada ikan yang kaya dengan omega 3 dan juga lemak daripada tumbuhan, contoh seperti minyak zaitun. Mungkin penurunan kolesterol daripada lemak-lemak ni tak banyak, tetapi dia masih kaya dengan polifenol dan juga antioksidans yang memberi kesan positif kepada jantung dan saluran darah kita. Minyak zaitun yang saya sendiri guna adalah daripada sihati, tetapi anda boleh pilih mana-mana jenama yang anda suka, janji dia extra virgin olive oil.